Assalamualaikum semua, kembali lagi ke channel YouTube Dimaras Development. Saya Zahida, pegawai pemasaran Dimaras Development. Kali ini saya ingin berkongsi 9 tip-tip untuk memohon pinjaman perumahan bank. Teruskan menonton. Jangan mohon pinjaman perumahan selagi anda tak faham tips yang saya ingin kongsikan ini. Yang pertama, margin pembiayaan. Margin pembiayaan rumah untuk rumah pertama dan kedua adalah 90%. Sebagai contoh, katakan anda membeli rumah pertama dengan harga RM100,000. Bank akan memberikan pinjaman RM90,000 dan baki RM10,000 anda perlu bayar tunai sebagai deposit. Jika anda membeli rumah ketiga melalui pinjaman, margin pembiayaan akan menjadi 70%. Poin seterusnya amat penting iaitu pihak bank menentukan margin pembiayaan anda berdasarkan bilangan pinjaman perumahan yang anda miliki. Jika anda mempunyai dua pinjaman perumahan, margin pinjaman rumah ketiga ialah 70%. Walau bagaimanapun, andai kata anda sudah menjelaskan pinjaman perumahan pertama atau kedua, margin kembali ke 90% semula. Jadi ingat ini, margin pembiayaan bank bukan bergantung pada bilangan rumah yang anda miliki, sebaliknya bilangan pinjaman perumahan. Selain itu, bank menyediakan tambahan 5% daripada harga belian untuk menampung yuran guaman, perjanjian rumah, duty stamp dan fee penilaian. Itulah sebabnya kadang-kadang kita lihat iklan bank 90 tambah 5%. Yang kedua, bagaimana pinjaman bersama mempengaruhi margin pembiayaan? Jika anda membuat pinjaman bersama, cara ini akan berikan kesan kepada margin pinjaman rumah ketiga. Seperti yang saya nyatakan tadi, margin pinjaman rumah pertama dan kedua ialah 90%. Manakala yang ketiga adalah 70%. Kita ambil contoh sepasang suami isteri, mereka boleh mendapatkan empat pinjaman perumahan pada margin 90%. Dua pinjaman nama isteri, dua pinjaman nama suami. Walaubagaimanapun, bagaimanapun, jika pasangan itu membeli rumah dan buat pinjaman bersama, bank menganggap kedua-dua mereka telah menggunakan kuota 90%. Mereka kini hanya boleh membeli 3 unit pada margin 90%. Oleh itu, jika anda ingin membuat pelaburan di masa akan datang, rancanglah pembelian supaya anda dapat maksimalkan bilangan pinjaman dengan margin 90% ini. Yang ketiga, pakej pinjaman perumahan. Patut pilih pakej dengan kadar faedah tetap atau berubah? Variable rate. Saya cadangkan mengambil kadar berubah. Ini kerana kadar faedah tetap jauh lebih tinggi. Seingat saya sepanjang 10 tahun lepas, kadar berubah tak pernah melebihi kadar tetap. Anda akan nikmati ansuran bulanan yang lebih rendah jika guna kadar berubah. Untuk yang beragama Islam, jangan lupa pilih pakej patuh syariah. Yang keempat, Kadar faedah pinjaman perumahan. Anda boleh menggunakan platform sebagai loan strip untuk menyemak kadar faedah pakej pinjaman. Tapi ingat, janganlah terlalu berharap untuk dapat kadar faedah seperti yang diiklankan. Ini kerana bank menawarkan kaedah faedah berdasarkan banyak faktor seperti kor kredit anda, kestabilan majikan, industri mana anda bekerja, harga dan lokasi rumah. Jika bank anggap anda berisiko berdasarkan faktor ini, kadar faedah akan lebih tinggi. Pada tahun 2021, kadar faedah yang normal adalah sekitar 3% hingga 3.3% untuk pakej 90% manakala sekitar 3.7 ke 3.9% untuk pinjaman 100% seperti skim rumah pertamaku. Yang kelima, jika kewangan anda kukuh, saya cadangkan anda guna CIMB atau Maybank. Servis dua bank ini memang terbaik dan laju. Mereka boleh meluluskan pinjaman perumahan anda dalam tempoh 5 hari je sekiranya semua dokumen lengkap. RHB pun bagus juga. Pinjaman lebih mudah lulus kerana had nisbah hutang DSR. RHB lebih fleksibel berbanding Maybank dan CIMB. Yang keenam, jika anda membeli hartanah berstatus master title berumur lebih dari 10 tahun, tiada pilihan Bank Simpanan Nasional satu-satunya bank yang akan menerima permohonan anda. Yang ketujuh, pinjaman 100%. Bank-bank utama di Malaysia ada tawarkan skim rumah pertamaku, tapi berdasarkan pengalaman saya, bank Islam menawarkan kadar faedah yang lebih rendah berbanding bank lain. Sekiranya anda hendak menggunakan skim perumahan Belia, boleh rujuk Bank Simpanan Nasional. Yang kelapan, pinjaman membeli tanah dan rumah. Jika anda ingin membeli tanah dahulu sebelum membina rumah atas tanah sendiri anda boleh memilih bank rakyat atau bank muamalat mereka menyediakan pinjaman tanah anda boleh membuat pinjaman tanah terlebih dahulu untuk membayar harga tanah kepada pemilik tanah sebelum memohon pinjaman perumahan yang kesembilan beberapa tips tambahan bank akan luluskan pinjaman anda dalam masa 2 minggu secara purata apabila pinjaman lulus anda kena beritahu peguam untuk mereka siapkan perjanjian jual-beli. Anda juga perlu menandatangani surat tawaran pinjaman dari bank. Baca dan faham betul-betul surat tawaran ini dan pastikan anda mendapat apa yang anda mohon. Contohnya, jika anda memohon pinjaman untuk mendapatkan margin 90% dan fee peguam dimasukkan dalam pinjaman, surat tawaran pinjaman mesti sebut perkara itu. Ada seorang klien saya, bank luluskan pinjamannya lebih rendah dari apa yang dia minta. Dia tanda tangan surat tawaran tanpa membaca terma. Banyak masalah timbul selepas itu apabila saya sedari jumlah pinjaman tak mencukupi. Nasib baiklah dia belum lagi tanda tangan perjanjian jual beli dan perjanjian pinjaman. Saya kemudian membantu dia untuk dapatkan pinjaman dari bank lain. Walaupun akhirnya berjaya, masalah itu menyebabkan kelewatan yang boleh dielak. Terima kasih kerana menonton video kami ini. Jika video ini bermanfaat kepada anda, sila like, share dan jangan lupa untuk subscribe YouTube channel Dimaras Development. Akhir kata, anda ingin bina rumah, ingat Dimaras Development. Kontraktor rumah idaman anda. Sekian terima kasih. Assalamualaikum.